Manjan, arrivera chi? Io arriverà ciao. Na wena ho. Izolo boka njia. Atiweza kupata jeno tinyefuza. Au tinyefuza gachi. Au tinyefuza lokali katumi na kana brothers. Ati nitwa jeno tinyefuza ati nitwa rwa. Wa president tinyefuza gachi. Ati wena kushavi. Tumwine ni hivyo. Prakaka school ta wana kushavi. Ati ya. Nasema kilo mirebu. Ukuza kufanya wajeni na wote wao bila. Kwa sisi yote wana kushavi. Aina mirebu. Kuzo mbiri wajeni na wao bila. Na wapo jamu shauri president. Wote hivyo wao bila unachoshe. Ada sheikh, ada, ada tuan mana aja na, aja ni ubinir. Ubur tu ni, orang makan itu for us. Luas yo, presiden Museveni dah berjaya untuk kani jangan pun sheikh cium buku. Asa, mungkin jangan pun dia pernah nasi, tapi dia sih buat. Wasa kehena rumus ciri. Kasha, aku tu yang tukar nama kau ni memang makan es buah. Kenapa dia tak pergi? Adik, adik tukar tu esok. Aku, dia ni yang aku tukar ni nama rumah memang macam apa? Dia ni tak buat kongres sama ni mama ni. Ewani, presiden saya baru baca, aku baru baca minyak ber DP. Mereka kari baca DP ini sahaja. Kau kau ini tu kan dia baca Kongres. Saya baca Kongres kan tu main. Kan tu, kau baca UPC saya baca. Kau tu baca. Kau baca ni, aku baca ni dari. Ikan tu aku nak aku. Aku pernah sampai Kongres dah si. Buat, kau baca ni. Mesti aku kalau cakap baca buat, aku ni baru baca buat. Kau kan, ini pun kau tu berhenti. Atau kita perlu puasa. Mungkin tu sehari cerun bulu. Eh, apa sahaja. Romanya tu sehari cerun. Masa bulu tu sehari cerun. Atau kita kau tu berhenti. Kau tu puasa tu puasa apa sahaja. Ya, kalau sih kalau kita kau tu kau tu nak kau tu nak berhenti. Bawa air, bawa puasa, bawa om jazul beres, bawa nak apa. Tu mereka tu saya fuan tu saya fuan. Kau tu puni asal, aku tu asal tu asal formal. Isteri kau main, kau kau mesti ada, kau kau mesti ada sahaja. Kau main minyak mana? Tuh ada tuan fee, ada orang ajar si. Oh asal kau. So tu asal bisha kau tu mili. Ya ram ame komander, ya ram ya asal parlementi. Ya jasa ho, ya premier nama sakora, ya menteri. Ya aku nak tanya nama responsif dia mungkin ada beri asyik berjalan sih, buat call. Nazar nak kira apa kerja nak, uzana Nairobi, akan tu mau, ini yang tu beri. Erun Fuad, akan tu mau, akan jalan tu na, akan tu ni aku ni, aku na je nak. Kukati mtaruka. Atasa, elutuwa mtu wanara, utaribu mtaho wa uchuli. Nijoro kwasa kunzi chisa, kujora zisi, nopra mwembe ni wanara, tuwa jaji, tuwa rodo. Tujuh orang tu milih yang gali, tu yang tu mereka, nampak eh, umur, tuan tu cheese, itu tuan tuan ini dia, tu kita berjalan sih. Eh, cik pernah tahu? Nampak pun dia awak awak muka awak kau kau lopuli.
almost all time with the fruit. God was a corona who one from Zambia's world, who was with his own. Actually, when people really show what the doctor to cause God to mean it. To be there, I can forget. You put a bomb on me. Okay, what kind of a gun was it? I was going to go to the winter. When I walked around, I was going to be there, but you. You'll be another kind of look at your other one, and I'm kind of a television. Stupidity is a lot of offense. Oh, soon, too shall. Don't go to the room to go soon. Because the truth, there's a new one, a local room soon. It's their democratic right to exercise their stupidity. Democratic and constitutional right to exercise their lack of information, sometimes stupidity. Oh, if you have a free man, you have a and actually, I I was talking about he did what he believed in, he stood by his belief, and he has fulfilled his mission on earth. I want to meet him.